kurang. Bukan peminat game game horror. Oh, okay. Nah, datang dah. Macam belon. Hello. Ada yang ni dia tak? Makin lama makin besar. Baik, bos. Ada satu mudah. Wow. Hai. Okay. Oh. Hello. Oh, book is not the hello. Berani kau bunuh aku. Nampak macam nampak macam kawan. Kita kau oho. Oh, ini terbang. Hebat ni tempat ni. Hebat sangat tempat ni. Ada orang tunggu. Tak boleh. Wall jump belum pandai. Harga itu kita punya wall jump. Harga kita punya wall jump ini memberi satu petanda baik. Mantis Claw. Huuu. Oh, jump. Dua kali lagi. Tiga. Sekali lagi. Okay. Stop. Dehek. Sebab dia laju sangat. Sebab dia laju sangat. Ah, aku tak perlu sana. Hih! Shot. Okay. Dia macam grafik macam Don't Stuff. Hehehe. Ah, kan dia punya kepala besar tu ke. Sama kan. A large knight statue inside the city crest. Of course. Of course. Ada orang mati. Kita telah disembunyikan di sini. Dragon. Oh, suicide dragon. City of Tears. Because of the rain. Okay. Pedang? Adakah itu kedai pedang? Oh, okay. Alright. Hello. Live tengah malam. Hmm.
Jangan kita berlawan lagi hari ni. Kalau nak kosa, terus. Nampak muka dia sama macam statue. Hakana sagamos. Grave in ash. Mark it. Crown to one leg. Oh. All in. Hollow Knight. Akhirnya.